Berdiri sebelah. Woi, bodoh kau kenapa? Kenapa kau menjadi? Okey, Nurul buat intro untuk Mak. Eh? Buatlah intro. Kenapa saya kenapa intro? Sebab kali ni dah lama tak buat konten dengan Nurul ya. So Mak nak kambing buat intro Mak hari ni. Intro semua macam mana lah eh? Assalamualaikum anak-anak Mak. It is me, your mama, your ibu, your bonda yang penuh dengan kecantikan. Ha, cuba buat. Hai semua, Mak Jemah kasih. Itu lala. Itu anak Mak ya. Hai guys. Hai semua, Mak Jemah kat sini. Hai Mak Jemah nak main apa dia lah hari ni? Nak main apa ni? Tak tahu Mak Jemah pilih style. Tak apalah, kali ni Mak dengan kambing ya, kita orang nak main apa? Nextbot? Nextbot? Ah, Nextbot ya. Ha, direcommend oleh Toro. Ha, so kita orang kena survive selama yang mungkin ya. Nampak tu nombor kat bawah tu, nampak tak kambing tu? Time 0 second. Ha, so bila kita tekan time di sini, kita kena make sure kita number 1. Ha, boleh tu? Macam mana number 1? Macam mana number 1, kita kena lari daripada hantu tu ya. Kejap, bagi Mak buka sound dia. Mak dah buka sound dia ya. Okay, Nurul sudah ready ke kita nak adventure kat luar? Okay, Mak kena jalan dulu eh. Tolong okay, eh. Okay, Mak jalan dulu ya. Wah. Wah, kenapa kamera dia macam ni? Mak nak ke mana? Mak nak ke mana? Mak nak ke mana? Oh, kau nampak tu time kat bawah tu? Nampak time kat bawah tu? Nurul, kau jangan buat macam tu ya. Mak bukan Toro ya. Apa? Teman lama kat luar ni. Nampak tu time kat bawah tu? Teraklah. Kau punya time naik tak? Naik tak time kau? Naik. Tak tahu, dia just lari je. Kita just kena survive daripada hantu tu ya. Kalau kau nak air ni, ada air kat belakang ni. Nak air. Nak ambil air. Ada air Milo ni je. Ke mana ni? Kejap. Mak tengok apa tu? Ada PNG. Nurul! Jangan terkeluar suara anak Mak. Oh, kita kena make sure. Okay, kita kena make sure kita selamat ya. Kita kena selamat. Sabar. Okay. Make sure 1 minit ya, 1 minit. 1 minit, okay. Kau kat sini. Kenapa kamera buat macam ni? Mak, kalau ada bunyi tu dia dekat. Okay. Oh, kalau kamera dia macam tu, maksudnya kita kena larilah. Okay. Ya, kena lari. Ikut Mak. Okay, Mak. Ikut. Huyang! Sabar. Kalau kita nyombok atas ni boleh tak? Oh, boleh. Wah, kita duduk atas ni je. Kenapa ni? Ada watermelon. Ni viewer kau ke ni? Bukan, last time pulak. Tak apa. Kalau viewer kau, kita sacrifice dulu. Kita tolak dia. Kap belakang. Anak Mak! Tak selamat duduk atas tu. Ramai. Ui, apa tu? Datang. Kambing. Oh, tu ada orang panggil kambing tu. Mati dah, kesian dia. Dia mati. Okey, kejap. Okey, kau Mak. Kenapa kau bodoh? Hey, bodoh! Janganlah. Mak tak tahu kenapa dia botak, ya? Dia ni, siapa nama tu yang penyanyi tu? Dua jaket dia dah botak. Ya Allah, ada smiley kat depan tu. Jom. Dua minit. Mak, ke belakang tu. Okey, minta maaf ya. Tapi macam mana nak lepas tu, dia asyik main situ. Okey, ikut Mak. Huyang! Mak takut kat dinding. Kenapa Mak takut kat dinding? Mana Nurul? Mak tak nampak. Kenapa blackout ni? Tak tahu. Mak, F. Tekan F? Oh! Okey. Ready eh? 1, 2, huyang! Jangan dulu. Kau hajar air, kau. Air. Mak pun nak. Hajar dia curi aku punya. Mak pun nak air. Kambing! Mak!
ya. Tab, dah ke, dah turn on dah. Ah, sini sofa sama. Sofa tak ada apa. Sofa ya, okey. Ya Allah, banyak betul, banyak betul. Mak. Kenapa ada kristal kat belakang ya? Kenapa ada kristal kat belakang ya? Kenapa? Safe room ya, pergi masuk safe room ya. Pergi. Mak akan menyelamatkan anak-anak mak ya. Tapi mampu kau, aku yang mampu. Mak lagi, mak lagi. Oh, mak jumpa tempat air. Mak jumpa tempat air. Okey, mak minum. Okey, minum air, minum air. Okey, mak ambil air ya. Drink. Wah, abad laju. Okey, okey, okey. Okey, okay, mak jumpa viewer Nurul kat sini. Dekat parking. Okey, mak buka parking. Mana? Safe room ke? Safe room parking ke? Tingkat empat. Okey. Atas sekali. Naik tangga. Kau celaka. Mana Nurul? Oh, ni. Selamat. Sekarang mak berapa saat dah? Mak dah. Sekejap eh. Lapan puluh sekit. Oh, ada safe room sini lah. Oh, kau nampak tu muka tu? Nampak muka putih tu? Dia hancurkan lah. Muka jamak. Mak, kau hajar kau. Jangan ya. Kau tuan tu datang ha. Bila kau cakap dia macam muka aku, aku tak nak mati. Weh, kita dah 100 sekit. Ya, Nurul dah 134 sekit. Nurul nombor 2 lah, Nurul. Ya, mak. Nurul nombor 1. Mak, Nurul dah mak. Okey, giliran mak. Giliran mak. Mak nombor 3. Mak cuba nombor 1. Alah, duduk sini je lah kan. Boleh je nombor 1. Duduk sini. Duduk je lah. Apa je nak kejar nombor 2 dah. Mak nombor 2. Siapa berani kacau mak? Tak ada orang berani kacau mak. Naik atas. Alamak, mak kena naik tempat parking tu balik lah. Kejap. Naik. Okey, mak undui. Janganlah bunuh aku terus, ya. Sebelum aku bakar kau hidup-hidup. Kau jangan hidup. Ya Allah. Mak, tak boleh lah. Dia kejar mak ramai-ramai. Okey, lalu sini kot. Ui, mak kucing. Janganlah bunuh aku, ya Allah. Cepatlah, mak. Dia orang seseorang. Janganlah kejar lah. Aduh, bunuh kejar. Lari. Mak, orang yang sama bunuh. Masalah ni, Auni ni aduk cari aku kenapa? Okey, sabar. Sabar, janganlah bunuh, mak. Janganlah bunuh, mak. Auni lagi. Ya, aku geram lah. Kambing, sebelum aku bakar game ni hidup-hidup. Okey. Aku geram lah dengan Audi ni. Sebelum aku tumbuh Audi ni. Okey, mak dah laju berjalan. Okey. Mak undui. Mana atas ya? Tingkat atas ya? Akhirnya. Naik. Okey. Tunggu sini je. Kalau dengar bunyi. Mana pak? Auni. Oh, itu kau ni? Auni. Eh, ada air lah kat sini. Bagus. Oh, ada air? Wah! Okey, mak minum ya. Alhamdulillah. Okey, jom nak turun. Mak, jangan turun. Kenapa mak terhantuk kat situ? Mak, kau hajar. Kenapa? Mak nak tengok aja apa kat luar tu. Okey, kejap. Mak mau duit. Mana tahu jalan dah. Eh, macam mana Nurul kau nombor satu ni? Kau hebatlah Nurul. Memang bagus jadi anak mak. Mana? Mana tu nombor satu? Mana hantu dia? Okey. Nurul tak turun. Nak bagi mak nombor satu ni cepat. Okey. Kenapa aku macam? Macam mana mati? Kau sabar. Mak pun tak tahulah. Kau tengok ni, Auni! Auni. Auni jangan kejar mak ya, Auni. Aku tak nak main pintu tu. Aku tak nak main pintu tu. Tengok, minum. Oh, ni tempat api. Kenapa ada jamban kat atas tu? Agak mengelirukan ya, developer ya. Mak nak explore lah. Wow. Explore? Mak, ada bunyi. Mak, ada seorang, mak. Nurul dah nombor satu dah. Okay, mak tengah duduk kat luar ni. Ya Allah. Nurul! Mak, naik. Okay, boleh. 81, 82, 83. Ya, mak tipu lah.
Jangan jadi penakut, kita jalan. Okay, kita jalan eh. Kita jalan. Oh, ni tempat apa? Oh, ni tempat naik juga. Oh, boleh naik kat sini juga. Kenapa senyap je kat sini? Mak, asal diam sunyi ni. Oh, katakan mak, katakan mak. Oh, mak nombor tiga, mak nombor tiga. Lagi sikit lagi. Lagi sikit lagi. You should love your... Mak, mak pergi apa tu? Mak, mak pergi apa? Jangan tinggalkan dulu. Tinggalkan dulu. Tapi baguslah tempat ni tak ada hantu yang kejar. Mak, memang tak ada lah, mak. Buka lampu. Burun, macam mana nak turn on tu? Mak tak sure lah. F, buka bukan? Ada. Oh, power box. Power box. Kami. Mak, kita top tu. Mak, kita top tu. Mak. Alhamdulillah ya, rezeki anak-anak mak. Okay, mak berlawan dengan kambing. Kenapa hantu ni tak kejar kita ni? Mak, ada bunyi. Mak, ada hantu. Mak tinggalkan. Mak nombor satu. Alhamdulillah. Kita boleh end record ya. Kita boleh end record ya. Okay, mak pergi ambil kambing ya. Mak pergi ambil kambing. Okay. Untuk anak-anak mak, mak sacrifice. Allahu Akbar. Mak, kenapa tu? Kambing. Mata mati. Nurul kena kejar. Nurul kena kejar. Agaknya kita dua mati ya Nurul ya. Ha Nurul, buat outro cepat. Ha, kita dah dapat nombor satu, tak perlulah main lagi. Ya. Bagi sikit. Okey anak-anak mak, sampai di sini saja untuk konten hari ini ya. Mak dengan Nurul ya, kenapa perempuan ni berdiri depan aku ya? Aku tengah rekod. Ha, tapi tak apa. Inilah kisahnya anak anjing betul dia block aku punya ni. Ha okey, belah sini ya. Ha so maksudnya mak dan Nurul dah berjaya dapat nombor satu sebelum aku sepak orang ni mampus. Kenapa dia block mak ya Nurul ya? Kenapa ni mak tak apa? Okey dah, itu mak dah outro dah. Settlelah. Oh mak, oh macam tu ya Nurul eh. Kau hajar ya? Kau mesti nak kejar kau sini kau. Aku akan.